sana asuku sana kan jika kana kok mau to mindu sih bo si one apa dia hanu ada ni yang ni se sana sih mo si dia tara mau to gitu ba koi di hita ya udah dia pun ti maduhi angang du maduhi angang du tapi cumi nasi hai kan dan sekelak lap di yang one masih jadi hita tu pala di tulak ni sih ha hita tu pala tulak ni apa pala ni Oh, kerja taksi. Hey, Grace. Lapa. Tabak suri kok. Ay, tabak suri ya. Ibuang, ay, tabak suri. Kok? Grace, kok udah tayem antara tuh. Ay, kange. Come on, yo, man. So what we get drunk? So what we smoke weed? We just having fun. We don't care who see. Eh, eh. Let's see, let's talk. Let's see. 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 Ada nang mang rena aku bani na sanga ga tip do aku tau rokum si boy bua ai ya mikai ba nang mang da soi gi ni da ayo si aku mau wei da di che ku ye che si ye tra ga di aku di wo ti tong de ne wo ti tong de wa na ka si ko na ko po ah aku la yo aku la si che so u che ah Kamu dah wira. Eh, kayu berat, berat noise di kayu kro. Eh, ibu no kibran ya. Tahu ya, masih. Ibu wa, eh, kau senam tang hangja ke, eh, kang dah tahu ni kau. Kau senji lo, hangju ya, kau senji ji, kau sen hang nado ni tu, eh ni, eh, nanti, ah, answer pin dapat ni tu. YouTube, hai, senam tanari hai, itu, kau main tahu noise kangin ya, noise, pada baik hingkat pada lisan yang kaya pangnya aja ni cuma. Soda bagai bahan nanti kan. Sabar sekali. Saya buat kerja yang tapi berat. Kamu nanti pasal enam tangga hanggi ni. Nanggi itu apa? Hanggum tahu dah ni. Lay. Ah, nanggi tu aju nanggi tu video buat ni sabar lagi tu buat dia. Nang kamu tu lo. Nanggi ciri ni sebab ni. Ini nak ikut kan dia. Perang si dia wasa sambingan nasi. Di sidang nak kita kan kelak peneko si dia perang sambingan nasi. Ini subscribe tu. Subscribe. Aduh, one kim yo we among wali. One kim yo among wali si perang si dia balik ke. Si dia. Hei, ibu awan. Se, kang kami ni sila terangkan jadi ni si hidup si orang tengah kacau si kuang. Eh, tahu payu kasi.
Satu. Lalu, kayak gue kalau lu.